Kalau kita berkhidmat kepada rakyat, rakyat akan sokong kita. Kalau kita bekerja untuk bantu rakyat, rakyat akan sokong kita. Kalau kita membela nasib rakyat, rakyat akan sokong kita. Namun begitu, kuatkan semangat kita, kuatkan tekad kita untuk memenangkan calon Barisan Nasional nomor 6 Jamawi Jafar. Boleh? Mudah-mudahan 26 hari bulan kita akan menang kursi Temanggung, kita akan menang kursi Temanggung.